Yang udah biasa ni lagi, sisa nasi kambing kau juga angre. Sisa kau tengchong baji jonggo, leka baji sengkaja doai kerana jong mare. Nekang panah lejung kau kenungi kau di nak saat ni amtu. Cepin cakap kisah ni kau si tentamu, seni kau si ting kisah ni jauh sah. Tepu seram di tem kau mukai mulu jom teh saudara. Sisa kau mungkin ni perlu tu cawai lepas leka. Lupa nak kepala ni mungkin juga. Si sana kempen pe, jungkun jolai, misalnya yang asal tak kau nak cuma cuci jual pangeran, kau nak cuci, lah cuci pasai.